Majlis Agama Islam Selangor, MAIS Saya pun baru selesai buat wasiat dengan MAIS Baitu mal MAIS tu solusi terbaik urus harta tau Runin cara pun percuma je Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda Bersama Majlis Agama Islam Selangor Atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my Rancangan Bual Bicara ini dibawakan khas kepada anda Oleh Majlis Agama Islam Selangor Iklim FM inspirasi utama anda. Terima kasih untuk anda yang terus mendengar kami di Inspirasi Pagi dan hari ini kita nak berada dalam hebahan celik pewarisan dan Baitul Mal bersama dengan Fadhil Ustaz Haji Muhammad Saleh bin Abdul Sahar. Assalamualaikum Ustaz. Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi baik. Alhamdulillah. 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 Tenang lak. je boleh Ustaz kan. Selalu tengok kat TV. <laughs> Kali ni nampak <laughs> daripada mata. Ya, <laughs> tapi jangan risau kalau anda nak tengok <laughs> muka Ustaz boleh tengok di Facebook Live dan <laughs> YouTube kami juga mm -hmm. di kmfm mm -hmm. untuk kita bersama-sama bincangkan kepentingan dan manfaat hibah Ustaz apa yang yeah. kita nak bincangkan hari ini Okey, sebelum penting? tu Ustaz okay, okay. bila bercakap tentang hibah ni yeah. kan ada pemahaman tentang hibah ni aset alih dengan tak alih tu apa benda Ustaz Okey, baik ha. ah, yang ni kita kena faham betul-betul apa mm -hmm. dia aset alih dan aset tak alih tu kan kalau kita sebut aset alih boleh tak kita alihkan telefon tu itu ha, aset alih lah kenderaan tu boleh tak dialihkan Maksudnya aset alih Mudah diangkat lah Mudah diangkat Atau yang mudah bergerak lah cerita kan atau Memang maksud dia begitu Aa, Rasanya macam tu lah Kan orang sebut aset alih Aset alih kan Buka kamu sedewan kan Kalau macam nak angkat kan Macam nak angkat Macam duit juga Duit aset alih Ha, Sebab tu disebut duit, tunai, apa lagi, saham, dividen, senang nak transfer. Itu semua yang boleh dialihkan dengan mudah. Yang aset tak alih ni, yang payah nak dialihkan. Contoh apa, tanah, uh -huh. rumah. Ada orang kata, dulu rumah boleh angkat. Ah, boleh? Ah, ah. Sekarang cuba try angkat. <laughs> boleh ke tak boleh? Ah, tak kalau rumah lah. batu lah susah ah. sikit. Kalau rumah kayu tu ya, memang kayu boleh kayu angkat, -angkat boleh. kan? Ya. Ah, dulu boleh ya -pula. boleh. Sekarang uh -huh. ni payah nak jumpa rumah kayu. Semua rumah uh -huh. batu. Macam contohlah kadang-kadang kan, uh, orang tu dibuat rumah di atas tanah seseorang. Yang bukan tanah dia. Lepas tu bila dia bila tanah tuan tanah nak tuntut balik uh, orang yang buat rumah tu dia tak nak bagi pula dia kata sebab saya dah buat rumah. Uh -huh. Tuan tanah kata apa? Ah ha, macam tu awak angkatlah rumah awak, awak <laughs> pindah. Ah uh -huh. so mananya dekat sini nak sebut aset alih dan tak alih ni dia uh, dua benda yang berbezalah. Aset uh -huh. tak alih ni yang yang tidak boleh dialihkan. Boleh kata dengan tanah, uh -huh. rumah dan sebagainya. Sebab tu yang kita nak bincangkan berkaitan pagi ni berkaitan hibah uh -huh. uh, fokus kepada aset tak alih. Hmm. Walaupun ada persoalan Boleh jadi nanti lepas ni ada persoalan Berkaitan dengan Hibah takaful, kaful Hibah tak kaful ke hmm. kan Ataupun rantai kemas nak dihibahkan Hibah tak kaful tu Dikategorikan alih ke tak alih? Dia aset alih hmm. ha, Sebab dia melibatkan duit tunai hmm. ha, Dia kalau kata Hibah berkaitan rumah, tanah Dia berkaitan dengan aset tak alih okay. ha, tu kategori Kategori yang kita kena faham hmm. ha, Sebab itulah Bila mana kita nak buat satu uh, Hibah itu Kita kena fahamlah Apa yang kita buat tu Hibah apa? Aset alih ke tak alih? Kadang-kadang uh -huh. kita main belasah je buat. Tapi kita tak faham. Dia punya akad ijak kabulnya. Itu yang bila nak buat pelaksanaannya. Kita tak tahu. Eh aku ni terima hibah ke? Terima pusaka ke? Terima wasiat? Uh -huh. nah, sebab tu benda ni kita kena jelas betul-betul. Yelah kalau kita cerita dalam. Uh, apa nama? Bab faraid dia mesti akan berkait dengan isu wasiatnya, isu hibah. Dia mesti akan saling berkait. Betul. Memang tak boleh nak ngelak dah benda-benda tu. Ada banyak instrumen yang Dia banyak instrumen lah. yang berkaitan. Sebab uh -huh. itulah uh, kita bincang berkaitan dengan hibah ni kita kena faham uh, sebab apa kita buat hibah. Oh, uh, kenapa, kenapa penting? Dalam hadis Nabi disebut tahadu tahabbu, ha, saling uh, memberi lah kan. Bila kita saling memberi ni akan lahir sifat kasih sayang. Sebab tu kena saling memberi, kan? Orang yang kita sayang kita kena bagi hadiah kan macam lah nak balik rumah lagi balik kerja kan beli apa bunga uh, bukan bunga okay. goreng pisang <laughs> kan. bunga <laughs> tak boleh <laughs> makan kan <laughs> hey, dah lama eh RM50 tu kan boleh ha, goreng pisang boleh makan bersama-sama hmm. dan boleh kembang bersama-sama oh. contoh kan uh. maksud nak sebut kat sini uh, kena saling memberi eh, contoh kalau katalah yang ni baru ni orang kata apa hari apa hari bapak dia hari ah, bapak ni semalam hari thursday lah apa dan sebagainya ah, kan hari hari bapa dan sebagainya kan dia sebenarnya dia bukan uh, kepada satu hari tu saja tak dia sebenarnya hari-hari kita hmm. kena uh, saling kasih sayang menyayangi dengan apa pemberian hmm. cuma dalam konteks hibah ni dia lebih besar lagi lah. contoh kalau kita beranggapan bahawa ialah aku ni harta banyak nak bagilah kepada anak so kita buat hibah pada anak sebab tu kita kena faham dari segi konteks pemberian itu dari segi rukunnya cukup tak syarat rukun hibahnya ha, sebab kita kena faham dari segi bab hibah ni dia ada rukun-rukun dia ya okay. yeah. pemberi yang pertama pemberi kena hidup yang kedua penerima ketiga barang yang dihibahkan keempat ijab kabul dia ada cirah hmm. ha, dia kalau bagi senyap-senyap orang yang menerima tak tahu tak, tak bedik lagi oh. ha, sebab tu kena bagi Kena ada ijak kabul. Bukan kayak, uh, kalau hibah tu Kan hadiah mm -mm -mm. kan Mestilah surprise <laughs> <laughs> Dia kalau surprise Terkejut Alamak Lepas tu dia terima tak Dia terima <laughs> <laughs> Maksudnya ada ijak kabul lagi oh, eh. <laughs> Kalau dia surprise Orang tu terkejut tak <laughs> Kalau dia tak terkejut Dia tak tahu Maksudnya dia tak tahu Tak sah lagi Pemberian oh, tu Dia ah. kena ada akad juga Dia kena ada akat oh. Yalah kalau kita buat surprise pun mm. Kan ada ijak kabul juga <laughs> Eh aku bagi dia. aku Eh bila masa dia sampai Okey terima kasih Kan ada ijak kabul. <laughs> Tapi kalau surprise Yang menerima pun tak tahu. Apa benda ni? Haa. Ah. So yang bagi pula dah meninggal. Macam mana hmm. nak ada ijad khabar tu? Macam mana Ustaz? Kalau dah meninggal memang tak boleh lah. Ah. Itu tak dikira sebagai tak hibah dikira kan? Tak dikira hibah. Hibah hidup saja. Ya bayangkan contoh isteri kita dah meninggal <coughs> kita bawa smartphone. Nah saya bagi kat isteri nanti dalam kubur telefon abang. Boleh tak? <coughs> tak boleh. Sebab orang dah mati dah. <coughs> so pemberian ni dia mesti semasa hidup. Dan orang yang menerima pun hidup. Dan orang yang berkelayakan. Maknanya kena bertukar nama bertukar tangan Atau macam mana hibah ni Nama hidup, dia dua, dua, dua. Tajuk dia tu Okey hmm. Dari segi bab rukun Empat rukun ni jelas hmm. Pemberi Penerima Barang yang dihibahkan Kemudian yang keempat uh, Sirah Ijab kabul. Dalam rukun ni ada tak ditulis Disebut kena buat pindah milik Tak ada ha, Tak ada hmm. Pindah milik adalah berkaitan dengan syarat untuk Proses Prosedur untuk berkaitan dengan kanun tanah negara Contoh oh. Ada tanah nak buat pindah milik hmm. tukar Pindah nama milik ni tukar ah. nama tukar nama ni teknikal boleh, je technical issue dia te, pindah milik ni boleh jadi dia bagi kepada anak untuk mengurus takbir saja bukan pemilik ibah hmm. maksudnya okey saya ada tiga orang anak saya bagi pada anak sulung hmm. ni abah bagi yang yang kau ni nanti abah tak ada yang kau urus takbir harta abah ni hmm. maksudnya dia buat pindah milik bukan pemilik untuk anak tu seorang hmm. tapi dia mentakbir maksudnya dia sebagai penama tu sebagai mentakbir saja itu kena faham yang kedua boleh jadi dia buat pindah milik memang dia buat hibah Ah ha, itu di modal hibah. Memang abah nak ikut ni buat pindah bagi. milik. Ha, memang bagi. Uh -huh. Sebab itu uh, ada orang cakap lah ada bagi tahu. Ustaz, maknanya nak buat hibah ni buat pindah milik ke? Tak semestinya. Ada tu yang saya kata tadi orang buat pindah milik boleh jadi dia nak melantik anak dia untuk mentadbir oh. je. Ah ha, bukan untuk bagi seorang sebab ada kes. Saya ingat lagi masa saya kuliah baru ni. Ah uh, jemaah ni lah Mengadu dengan saya dia kata bapak dia memang buat pindah milik kepada abang dengan syarat abang tu menguruskan harta tu saja hmm. bukan pemilik untuk abang tu saja. Oh. Bila bapak dia meninggal, kemudian uh, setahun lepas tu, ialah abang dia tak buat uruskan apa lagi, abang dia meninggal. Bila abang meninggal, abang dia ada isteri dan anak-anak. Hmm. So anak-anak dia tengok, "Eh, ni harta bapak aku." Oh, tu yang menuntut. Ha, itu yang adik-beradik macam tak puas hatilah kata. Tak tak kenapa, Ustaz? Ha harta pusuma ha okey-okey macam laki itu siapa ik saya nak tahu lah tentang faraid wasiat dan Oh, rujuklah majlis agama Islam Selangor. Mais. Saya pun baru selesai buat wasiat dengan Mais. Baik mal Mais tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my. Inspirasi pagi ini ditaja oleh Makfirah Travel and Tours Sedrian Berhad. Ramai jemaah puas hati umrah selepas musim haji bersama Marfirah Travel. Murah, selesa dan dipercayai. Kini dengan hanya RM7,990 untuk 9 hari 7 malam, anda dapat penerbangan terus Malaysia Airlines dan tiket tren laju percuma. Ayuh dapatkan segera pendaftaran dan nak tutup. Daftar segera pakej umrah bulan Julai ini di www.maghfiratravel.com.my. Maghfirah Travel, kembara menuju keampunan. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa Allah Subhanahu wa taala memiliki 99 nama. Maka kita sebaiknya mengetahui makna-makna nama tersebut dan berusaha untuk mengenal Allah dan beramal dengannya. Oleh itu dengarlah Radio Ikim Imanuna pada Khamis 5.15 petang bersama saya Dr. Aiman Al-Akiti. Ikim FM inspirasi utama anda. kepada semua pemandu-pemandu bila anda memandu jangan terlupa anda membeli sebuah kenderaan jadi beli dengan lampu isyarat bila anda menukar lorong beri lampu isyarat supaya pemandu lain akan nampak ke mana hala tuju anda yang membuka lorong tadi dengan selamat jadilah pemandu bijak kocik selamat jiwa selamat harta selamat keselamatan diutamakan Ikuti kami di Instagram ikimafam.my بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوه الا بالله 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 inspirasi pagi ikim FM, inspirasi utama anda FM masih bersama dengan saya, Jara Zaiki dan juga Taizo Alexander untuk Celik pewarisan dan Baitul Mal bersama dengan Ustaz Haji Umat Saleh bin Abdul Sahar Ketua bahagian dakwah dan Pemasaran MAIS. Yeah. Ustaz, masih yeah. lagi kita uh, bincang tentang kepentingan dan manfaat hibah. Siapa sebenarnya yang sesuai mm -hmm. untuk ambil servis hibah ni, Ustaz? Uh, sebenarnya yang sesuai mengambil servis hibah ni, yang mana uh, semualah sebenarnya. Semua Ataupun kan? yang mana rasa ada kasih sayang. Ha oh. kasih sayang. Habis tak, tak bhai-bhai ni tak kasih sayang ke? Tak. Maksudnya uh, kita rasa kita ada harta yang lebih dan kita nak beri kepada anak-anak kita. Ha tu antara yang baiklah. Ataupun kita ada pasangan kita uh -huh. yang kita beri kepada anak uh, kepada pasangan kita. Uh -huh. uh, tapi kita kena ingat kalau kita buat hibah ini dia ada implikasi-implikasi yang kita kena faham. Uh -huh. Contoh kalau kita buat hibah kepada anak kita kan, kita bagi tanah ke, kita bagi rumah dan ha, dengan ialah selalunya kita ni buat hibah waktu hidup ha, dengan harapan ataupun kita berharap nanti kalau aku mati nanti tak jadi harta pusaka ataupun ha, nanti harta ni dah tak jadi pusaka ni jatuh hak jatuh hak milik aku ha, yang kita bangkap gitulah kita kena ingat balik kalau yang mati tu bukan kita tapi anak kita yang mati dulu so kalau anak kita yang mati dulu apa yang anak kita terima daripada kita dia akan jadi harta pusaka dia yang dah bertukar nama mm -hmm. tu ya ha, dia akan jadi pusaka lah ha, maka Uh, bila jadi hati pusaka, bapak dia dapat tak? Bapak dia dapat lah. Tapi secara faraid saja. Tak ke kita buat macam pesuruh jaya sumpah mengatakan bahawa... Patah balik ni tu. Uh, patah balik. Tak oh, boleh. Tak boleh. Kita kira ada hukumnya. Kalau kita lihat di sini... Uh, antaranya lah. Antara berkaitan dengan mazhab syafi'i disebut... Berkaitan dengan hibah ni adalah pemberian. Soalan-soalan uh -huh. uh, begitu. Sebenarnya ada berkaitan dengan hibah bersyarat. Hibah umrah dan rukbah. Itu uh -huh. panjang kalau kita nak kupaskan. Cuma dari segi mazhab syafi'i ini Uh, kalau kita dah bagi itu uh, Dia takkan boleh patah balik dia Buruk, hak. Buruk siku lah Buruk hmm. siku lah Dalam hadis Nabi disebut uh, Lebih kurang ayat dia Maksud dia sebegini Uh, ibaratnya anjing uh, yang muntah dan menjilat kembali muntahnya. Ha, hmm. uh, makna teruk tu. Kalau uh. kami nak bincang dengan Maiz, bayar 300 tu kami nak buat macam tu bercakap boleh? Bincang kan? tak payah bayar. Okey. Oh, <laughs> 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 kalau oh, dah 300 Cang. bayar ah, tu. Padanya. Kalau nak ambil permintaan Maiz, kereta hibah bayar 300. Apa <laughs> <laughs> itu? Bincang free je. Oh, bincang tak payah. <laughs> lagi eh? Bila dah sign baru saya nak bayar. Dah. bayar, dah bayar. Oh. Dan kita pun sekarang ni online aja. Mudah. Kan, mudah je. Masuk laman web Maiz www. Hmm mais.gov.my dekat situ ada perkhidmatan hibah wasiat boleh klik masuk online saja kalau tak faham nanti boleh hubungi pegawai kami lah 0355143773 itu nombor apa nama hotline hotline tu 9 pagi sampai 4 petang ya <laughs> jangan telefon waktu uh, apa malam. nama Sabtu Ahad atau cuti oh. madu rasul madu rasul ke apa Ah, telefon waktu pejabat lah Kalau ada yang keliru Ustaz Nak memilih antara hibah ke wasiat ke mm. Mana sepatutnya yang no.1, no.2, no.3 Sebab itulah kalau mm. dalam Yelah ada orang tanya saya Ustaz hibah mana uh, Yang mana bagus Hibah ke wasiat Orang mm. kata kan mm. Saya so, kata dia bergantung kepada kita Kita sendiri yang kena pilih Kita sendiri yang tahu Tujuan, Tujuan kita. kita Sebab kita kena faham Hibah ni pun Disebut dalam Quran Tentang hibah Apa dia uh, Begitu juga wasiat Disebut dalam Quran Tentang keperluan ataupun kewajipan wasiat dahulu min ba'di wasiyatin tusibih audan sebelum nak uruskan pusaka selesaikan wasiat dan hutang maka di situ ada kepentingan wasiat juga di situ dan faraid pun dia ada Kewajipannya di situ faridatan minallah hukum yang telah ditetapkan oleh Allah so maka kita sebagai manusia kita pilihlah mana yang terbaik kalau kita rasa ini hibah yang terbaik ambil lah hibah kita ambil rasa wasiat aku nak rancanglah nanti kalau aku meninggal dunia, adalah orang yang menguruskan harta aku nanti. Nanti uh -huh. majlis agama Islam selangor sebagai pentadbir. Uh -huh. kan? Ataupun sebagai Sulaiman Akhlakan. Ah uh -huh. ha, contohlah kan. Ha. Ataupun, kalau kata selepas nanti, tak apalah. Anak-anak aku semua ngaji Azhar. Contoh uh -huh. kan. Nanti tahu-tahu lah, dia orang nak agih faraid. Uh -huh. So, tak apa. Tak ada masalah. Uh -huh. Yang pasti, waris-waris kita tahu dari segi menguruskan harta. Uh -huh. Yang penting apa, harta pusaka itu, percuma. percuma. <laughs> itu jadi bergaduh tu. Jadi kalau ada sesiapa yang nak masuk kursus pengurusan harta akan berlangsung pada 2 dan 3 Julai betul, kan. Rabu 2 dan 3 dan Julai. Betul. Ah uh, di bertempat di mana Ustaz? Di Dewan Masjid Negeri SyAlam. Ah uh -huh. uh, maknanya sidang pendengar, sinar penonton dan Allah sekalian, saya cakap ni terlalu pendek sangat, tak ada masa. Uh. So kalau nak soal jawab berkaitan dengan hibah takaful ke, berkaitan dengan hibah mutlak ke, berkaitan faraid ke, berkaitan keadaan pembagian pusaka Tuan-tuan boleh hadir dalam kursus perancangan dan pewarisan harta Islam mm -hmm. uh, yang kita akan adakan pada 2 dan 3 Julai iaitu Rabu dan Khamis di Dewan Masjid Negeri Sya'alam. Uh -huh. uh, bayarannya hanya RM150 sahaja. Oh tak mahal, Siapa tak mahal pun. Tak panel pun. Panel-panelnya. Panel-panelnya antaranya lah. Peguam iaitu Tuan Ahmad Tarmizi. Uh -huh. Kemudian kita ada Akademisya Dr. Zamro. Kemudian kita ada Pegawai Pusaka Ketua. Uh, penolong Pengarah Pegawai Pusaka iaitu Tuan Haji Saifuddin. Uh -huh. Dan kita ada Pengarah Baitumal iaitu Ustaz Indra Syahril. Uh -huh. So maknanya tuan-tuan. Uh, dua hari ni, daripada 8.30 pagi sampai 4.30 petang Memang kita akan kupaskan topik-topik Panel-panel ni dia akan kupaskan topik-topik Berkaitan wasiat, hibah dan sebagainya Datang tuan-tuan, rugi -tuan, tak datang RM150 uh, kan? RM150 kan? uh, Berkata orang, ilmu dapat, makan pun dapat Yang patut join ni siapa? Yang muda-muda yang, ke? Okay, yang yang patut join, semua boleh join hmm. Yang muda-muda baru start kerja ke hmm. Ataupun peguam-peguam yang nak tahu yalah kita pun ada jemput panel antaranya peguam uh -huh. kemudian apa lagi siapa lagi waris-waris yang uh, nak tahu apa prosedur-prosedur dari segi urusan bicara pusaka uh -huh. kita ada pegawai pusaka lepas tu kepada siapa lagi pelajar-pelajar uh, yang sedang sambung master ke PhD kita ada academician Dr Zamru uh -huh. memang antara orang yang uh, pakar dalam bidang wasiat hibah dan faraid so boleh Hadirlah. Rugi kalau tak hadir. Mm -hmm. Kita buat ni bukannya selalu sangat. Ha, ni kita buat dalam sempena kempen bulan Faraid lah. Bulan 7 mm -hmm. nanti insyaAllah. Okay, jadi ha. boleh daftarlah sekarang ni pergi ke Facebook boleh? Boleh tak? pergi Facebook Majlis Agama Islam Selangor. Facebook Majlis Agama Islam Selangor. Lepas tu kalau nak pergi TikTok pun boleh. Ah. Jangan uh. pergi Facebook saya ya. Jangan Kalau ada walk-in pun boleh ha? walk in. Walk-in ni uh, saya tak pasti tak, lah. tak digalakkan. Uh -huh. Saya takut. Uh, ini makanan pengalaman. semua kan? Uh, kan. Makanan satu hal. Pengalaman-pengalaman hmm. kami, bila kami buka kan, uh, jemputan dia lain macam. Oh. Lain macam. Kadang-kadang Dewan muat lima ratus. Uh -huh. Tapi yang hadir sampai enam ke tujuh ratus. Enam ratus orang. So kadang-kadang makan pun tak, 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 cukup tak cukup dan sebagainya. Sebab tu kita perlu pendaftaran awal Iyalah. supaya kita boleh set up makan dan sebagainya Iyalah. tapi saya yakin tuan-tuan yang hadir ni bukan sebab makan sebab ilmu. Iyalah. Bayarlah macam mana pun nak ilmu aja. Ada sesi soal jawab sekali. Ada sesi soal jawab oh. dan kita akan insyaAllah allah uh, adakan sediakan uh, nota lah kalau nota tu kita akan bagi secara digital lah Iyalah. dan uh, apa nama sijil pun ada. Sebab itulah uh, bila kita buat satu berkaitan dengan wasiat ke hibah ke yang kita bincangkan ni Iyalah. kena ada ilmu. Nak dapat ilmu macam mana? Nilah. Datang, Datang ke majlis ni Aa. pada 2 dan 3 Julai kursus yeah. pengurusan harta. Yeah. Dan sementara tu kalau nak buat hibah ke faraid ke ataupun apa tu wasiat boleh bayar 300. Boleh. Sebelum bayar boleh bincang dululah. Ah, ha, bincang tak bayar. <laughs> okay. Okay. Boleh telefon hotline dululah ya. Kan. Oh, oh, oh. Hotline apa nombor oh. tu? Ustaz? Kan? Hotline 03, hmm. 5514 ha? ah. 03 5514 3773 ya. Ha? 03 5514 3773. Ah itu hotline lah ataupun 03 5514 3772 ataupun aa, ataupun tuan-tuan boleh aa, apa nama WhatsApp. WhatsApp saja ya. Mm -hmm. Jangan call. Ah ha, WhatsApp saja kami punya apa nama unit pemasaran kami iaitu 010 251 9556 010 251 9556 Nanti kalau nak tanya berkaitan tentang khusus ni, uh -huh. WhatsApp lah sebab kita itu sebenarnya buka dalam 200 orang aja oh, tapi hai. saya takut nanti kang terlebih tak. kan sebab tu tuan-tuan kena cepatlah sekarang ni pun dah mula nak meningkat naik dah ni laju cepat ni Yalah ha. 150 aja pun 150 ha. pun. tapi ha. saya lagi takut kalau yang datang khusus ni dia jadi lagi hebat daripada ustaz. Ganti ustaz. Ah, Nanti <laughs> dia kamu risau tu ustaz pula jangan jaga dia. Saya, saya okey je. Sebab kita sekarang ni main media TV. <laughs> Terima kasih kepada Ustaz Haji Muhammad Saleh bin Abdul Zahar, Ketua Bahagian Dakwah dan Pemasyar Maiz untuk hadir pada hari ini bercakap tentang kepentingan dan manfaat ibadah. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Perancangan buah bicara itu tadi telah dibawakan khas kepada anda oleh Majlis Agama Islam. Tahulah tentang faraid, wasiat dan hibah. Kat mana ya nak rujuk? Oh, rujuklah Majlis Agama Islam Selangor. Mais. Saya pun baru selesai buat wasiat dengan Mais. Baitumal Mais tu, solusi terbaik urus harta tau. Runin cara pun percuma je. Ayo, urus segera wasiat, hibah dan faraid anda bersama Majlis Agama Islam Selangor atau layari laman sesawang di www.mais.gov.my. bagi saya Radio Ikim Ketua Ban 102.7 FM Dongai